yang Abu Ahmad Perdana Menteri supaya dia adakan perbincangan. Dan saya pun tak tahulah maksudnya siapa yang pergi jumpa, apa hasil perbincangannya, apa yang dikendaki oleh pihak kerajaan, apa yang dikendaki oleh pihak pembangkang soal berkaitan dengan tuntutan peruntukan. Ya, mungkin peruntukan tu peruntukan tiada kepada ahli parlimen, tetapi peruntukan-peruntukan lain. Contohnya kepada JKR mungkin ada, macam diperilih kita kan. Peruntukan JKR, JKM-nya, sekolahnya, JPS-nya dan lain-lain agensi kerajaan ada. Maksudnya agensi-agensi ni dapat peruntukan daripada pihak kerajaan. Cuma yang tak ada ni peruntukan daripada ahli parlimen. Ahli parlimen, peruntukan ahli parlimen yang tak ada. Cuma saya pun tak tahu sebab saya tak terlibatlah dalam perbincangan tu sebab yalah kita dalam dewan pun kita bercakap soal berkaitan dengan ini. Kan. Kita kata maksudnya Perdana Menteri minta berjumpa dengan Timbalan Perdana Menteri.